Kembali ke kuis. Teka bendera negara Asia part 2 ada 22 soalan. Jom jawab. Palestin atau Emirah Arab Bersatu? Emirah Arab Bersatu. Bahrain atau Qatar? Qatar. Kemboja atau Myanmar? Kemboja. Kuwait atau Mongolia? Mongolia. Armenia atau Azerbaijan? Armenia. Bhutan atau Nepal? Bhutan. Azerbaijan atau Tajikistan? Azerbaijan. Jepun atau Singapura? Singapura. Bahrain atau Qatar? Bahrain. Brunei atau Vietnam? Brunei. Uzbekistan atau Turkmenistan? Turkmenistan. Kuwait atau Emirah Arab Bersatu? Kuwait. Kyrgyzstan atau Uzbekistan? Kyrgyzstan. Armenia atau Georgia? Georgia. Laos atau Vietnam? Laos. Oman atau Lebanon? Lebanon. Pakistan atau Maldives? Maldives. Palestine atau Jordan? Palestine. Yaman atau Timor Leste? Timor Leste. Bhutan atau Oman? Oman. Jordan atau Palestine? Jordan. Turkmenistan atau Tajikistan? Tajikistan. Berapa bendera boleh jawab? Komenlah di bawah dan jangan lupa subscribe.